Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam kelas Reka Bentuk dan Teknologi tahun 6. Hari ini, kita akan meneruskan pembelajaran Unit 1 Penghasilan Projek. Pada pembelajaran yang lepas, kamu telah mempelajari tentang alatan dan fungsinya serta jenis-jenis pengikat dan pencantum. Hari ini, kita akan mempelajari sistem asas elektromekanikal. Pada akhir pembelajaran hari ini, cikgu harap semua murid dapat menyenaraikan tiga sistem asas elektromekanikal dengan betul. Sistem asas elektromekanikal. Pada tahun 5, cikgu pasti kamu telah mempelajari sistem asas ini. Kamu telah mengetahui bahawa mesin ringkas seperti gear boleh digerakkan oleh motor. Motor memperoleh kuasanya daripada tenaga elektrik. Sistem elektronik pula digunakan untuk mengawal dan mengendalikan sistem elektromekanikal. Produk atau barangan yang menggunakan elektromekanikal seperti mesin pengisar ais, mesin pengadun, pintu pagar automatik dan basikal elektrik tidak akan dapat berfungsi tanpa asas elektromekanikal. Asas elektromekanikal terdiri daripada tiga sistem pergerakan, iaitu yang pertama, ia terdiri daripada motor dan gear. Kedua, motor, takal dan tali sawat. Dan yang ketiga, terdiri daripada motor, gegancu dan rantai. Baiklah, mari kita lihat sistem asas elektromekanikal yang pertama, iaitu motor dan gear. Gear ialah sejenis komponen berputar yang mempunyai gigi pada bahagian luarnya. Gear tidak menggunakan rantai. Sebaliknya, gear disambung dengan satu atau lebih gear yang lain untuk membolehkannya berfungsi. Terdapat pelbagai jenis gear, antaranya ialah gear taji. Asas elektromekanikal yang kedua ialah motor, takal dan tali sawat. Pada gambar, kamu boleh melihat komponen motor, tali sawat dan takal. Contoh produk yang menggunakan sistem ini ialah kereta kabel dan kren. Seterusnya, yang ketiga, terdiri daripada motor, gegancu dan rantai. Gegancu ialah roda bergigi yang digunakan bersama-sama dengan rantai. Gegancu banyak digunakan pada basikal, motosikal, kereta, kereta kebal dan mesin. Begitulah tadi penerangan ringkas tentang sistem asas elektromekanikal. Cikgu harap kamu dapat menyenaraikan tiga sistem pergerakan. Kita ulang . Tiga sistem pergerakan. Yang pertama, motor dan gear. Yang kedua, motor, takal dan tali sawat. Dan yang ketiga, motor, gegancu dan rantai. Sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, sila jawab soalan dengan menekan link yang diberikan. Peringatan kepada semua murid, pastikan kamu membaca nota dalam buku teks atau menonton slide ini dari awal sehingga akhir sebelum menjawab. Selamat mencuba.